Alhamdulillah minasyaitanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah Alhamdulillah inahmaduhu wa nasta'ainuhu wa nastahdihi wa nastaufiruhu wa natubu ilaihi wa nashahadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah ونشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عكرة من لساني يفقه قوله أما بعد الحمد لله kita كتاب مرافق الشكر Allah الله سبحانه وتعالى Kerana pada pagi ini Alhamdulillah dengan rahmat dan juga dengan izin Allah subhanahu wa ta'ala jua Dapat kita menunaikan solat subuh secara berjemaah Kita dapat berwirid, berzikir, ber berdoa dan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala Meletakkan ibadah di waktu pagi ini sebagai ibadah yang diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala insyaAllah dan Alhamdulillah, tuan-tuan, yang keduanya insyaAllah kita akan sambung perbincangan kita dalam surah Al-Ghashiyah. Al-Ghashiyah. Di mana dalam perbincangan kita berkaitan dengan Al-Ghashiyah, diterjemahkan sebagai peristiwa dahsyat ataupun diterjemahkan dengan hari kiamat. Ha, itu makna yang telah kita bincangkan. Walau bagaimanapun, tuan-tuan, perkataan Al-Ghashiyah itu sendiri membawa maksud yang lebih mendalam. Ha, di mana perkataan Roshya ataupun Roshya al-Roshya Dia merupakan rain shin dan ia itu membawa beberapa maksud ha, ya, Seperti mana yang kita bincangkan dahulu Iaitu ia membawa erti yang berkait dengan ha, perkara yang berkait dengan tutup Ataupun berkait dengan sesuatu perkara yang tertutup ha. Jadi al-Roshya ialah di mana disebutkan kepada kita Apabila perkataan ghashiyah bukan bermakna satara atau tutup atau ghadha juga tutup bahasa Melayu kita semua diterjemahkan dengan tutup tetapi al-ghashiyah ini bermaksud sesuatu perkara yang ditutup tutup pun dengan benda yang sama dengan benda yang sama kalau macam ini kita tutup air dengan satu benda penutup penutup ini tidak dipanggil ghashiyah ini dipanggil al-alghita. Al-ghita pasal dia bersambung dengan benda tu atau bersambung dengan bekas maka dia panggil ghita. Ada perkara lain yang namanya tutup tetapi tak bersambung. Itu dinamakan sitr ataupun sitra. Kita panggil sutrah kan depan ni kan? biasa kita letak kain ataupun satu perkara depan itu nama tutup juga kita menutup kawasan kita dan dia tidak bersambung pun dengan kita. Manakala al-ghashiyah ini ialah tutup Sesuatu perkara Apa dia iaitu perkara akhirat itu Ditutup dengan apa Ditutup dengan perkara akhirat juga ha, Jadi Orang yang duduk di dalam negara Ataupun di dalam, dalam uh, Akhirat nanti tidak boleh keluar apa Daripada akhirat Orang yang mana uh, duduk Di dalam cana tidak boleh terkeluar Daripadanya sebab ditutup Dengan satu zaman atau satu masa Masa dan zaman itu disebut Sebagai Al-Qiyamah atau hari akhirat juga ataupun uh, pada hari kiamat juga. Jadi oleh yang demikian itu yang disebutkan kalau dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kata man ghashana falaysa minna. Sesiapa yang menipu tidak di kalangan kami. Okay. Ini hal yang berkait hadis yang berkait dengan urusan muamalat, urusan jual beli tuan-tuan. Di mana pada zaman Nabi SAW, ada kedapatan ahli-ahli peniaga ini mereka uh, meletakkan kurma-kurma yang besar-besar yang cantik-cantik di atas kurma-kurma yang kurang cantik di bawah jadi apabila ada orang nak sekilo ataupun satu uh, waktu tu lah. Uh, maka dia akan cedok daripada bawah. Jadi termasuklah kurma yang, yang tidak elok sangat tu. Tetapi bila kita tengok daripada atas, oh cantik semua sekali. Ataupun berlaku pada zaman Nabi SAW iaitu pembelian penjualan gandum yang di atasnya cantik, kering, elok tetapi di bawah tu basah. Maka bila dia nak, cedok, dia cedok daripada bawah. Jadi apa yang dimaksudkan dengan kata, kata Nabi SAW Man ghasyana falaysa minna Ghasyah itu bukan daripada, bukan maknanya tipu asalnya tuan-tuan man ghashsana ialah sesiapa yang menutup sesuatu perkara dengan perkara tersebut sesiapa yang menutup gandum yang basah dengan gandum yang kering di atas supaya memperdayakan penjual eh, pembeli atau sesiapa yang meletakkan buah yang kurang dari segi kualitinya di bawah dan ditutup dengan suatu buah yang mempunyai kualiti yang lebih baik untuk me memperdayakan pembeli Maka kata Nabi rasyat. Mana rasyat iaitu dia tutup tuan-tuan. Ha, dia tutup. Jadi tutup sesuatu dengan sesuatu perkara yang sama. Maka dia sebut sebagai rasyat. Ha, itu makna yang kita bincangkan ataupun yang kita telah apa, bincangkan pada ha, perjumpaan yang lepas. Jadi oleh hal demikian tuan-tuan. Allah subhanahu wa ta'ala mendatangkan kepada kita selepas daripada itu dua kategori manusia. Satu bermula daripada ayat yang kedua wujuhun yauma idzin khashiah iaitu sekumpulan manusia yang mana mereka ini perlu menghadapi kesulitan yang bersangatan wujuhun yauma idzin khashiah tunduk dalam keadaan tunduk dalam keadaan letih dalam keadaan kepayahan dihumbankan ke dalam neraka diberikan minum dengan air yang panas dan diberikan dengan makanan kalau nak makan dengan makanan daripada dhari' daripada pokok yang berduri kita dah bincang hari itu begitu juga pokok itu atau makanan tadi tidak mengenyangkan dan tidak menggemukkan mereka okay, itu satu gambaran tamparan kepada golongan yang pertama ialah golongan yang tidak mentaati Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti iaitu bermula daripada ayat yang kedua sehinggalah kepada ayat yang ketujuh. Ha? Dua dan hingga tujuh. Apabila Allah Ta'ala memulakan ayat yang ke-8, menggunakan kata-kata yang sama seperti mana yang ada pada ayat yang kedua. Iaitu ayat yang ke-8, Wujuhun yauma izin na'imah. Okay. Manakala ayat yang kedua, wujuhun yauma izin khosya. Iaitu kita lihat di sini ialah perbezaan pada perkataan yang ketiga. Perkataan yang pertama sama iaitu wujuhun yauma idzin iaitu wajah-wajah pada hari yang tersebut. Satu wajah yang kho kho Perkataan itu sendiri menunjukkan dahsyatnya, peritnya, susahnya dan sukarnya orang yang golongan yang pertama. Wujuhun yauma idzin naimah. Bagaimana Uh, Naim uh, Naim, Nun, Ain dan Mim Tentang, Nun ialah sebutan di depan Jadi dia mudah disebut Ain uh, di dalam sedikit Mim di depan Jadi nak menunjukkan kepada kita bahawa Ianya dari segi sebutan juga Menunjukkan bahawa golongan ini Ialah golongan yang dalam keadaan nikmat, senang, mudah Dan dalam keadaan dijaga oleh Allah SWT Alhamdulillah dan diceritakan kepada kita bagaimana dia berada di dalam syurga yang tinggi dia tidak dengar bagaimana pendengarannya tidak dengar perkara-perkara yang tidak ada manfaat sia-sia bagaimana dia diberi minum dengan air mata yang mengalir keadaan tempat duduknya dan daripada uh, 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 cawan-cawannya ataupun mak uh, yang ada dan juga begitu juga dengan permaidani bagaimana yang terhampar dan sebagainya Ha, itu semua sekali menceritakan daripada ayat yang ke ketujuh, uh, sorry, ayat yang ke lapan sehinggalah ayat yang ke enam belas yang berkait dengan orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah Subhanahuwataala. jadi tuan-tuan kalau kita kita baca nanti atau tuan-tuan baca nanti sampai ke bahagian-bahagian tersebut kita cuba bayangkan maknanya atau cuba me menyelusuri maknanya dan kalau kita baca ayat daripada Ayat yang kedua sampai ayat yang ketujuh tu kita baca dalam keadaan mudah-mudahan kita berdoa Ya Allah jauhkan aku daripada golongan seperti ini. Bila kita baca pada ayat yang ke-8 sehingga pada ayat yang ke-16 maka kita berdoa dalam ah, mudah-mudahan Ya Allah berilah ruangan atau beri ruang kepada aku untuk termasuk dalam golongan yang kau sebutkan ini Ya Allah. Mana begitu. Baik. Hari ini kita nak sambung tuan-tuan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Bila telah diterangkan tentang situasi akhirat ada dua golongan golongan yang pertama dan golongan yang kedua Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kepada orang yang mendengar al-Quran pada waktu tersebut dan juga orang yang membaca al-Quran pada waktu sekarang supaya melihat tentang kebesaran kehebatan yang Allah taala lakukan ataupun yang Allah taala ciptakan Tengok kehebatan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak tengok hebat atau tidak Allah, kita tak boleh nampak Allah. Jadi oleh yang demikian Allah Subhanahu Wa Taala memberikan panduan kepada kita, kalau nak nampak Allah yang hebat itu, tengoklah bagaimana Allah ciptakan makhluk-makhluknya yang unik, yang mempunyai keunikan. Kalau kita nak tengok Allah kita tak akan mampu sebab kita manusia, tak mungkin kita boleh tengok Allah Subhanahu Wa Taala melihat Allah dalam keadaan kita berada di muka bumi Allah Subhanahu Wa Taala ni tak boleh tidak mungkin berlaku dan ianya itifak para ulama manusia di dunia ni tak boleh tengok Allah tetapi di akhirat nanti di dalam syurga manusia yang beriman dimasukkan antara nikmat yang paling besar ialah apabila Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kebenaran kepada manusia yang beriman ini untuk melihatnya. Okey, itu dia tuan-tuan. Jadi oleh yang demikian lihatlah kepada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Telitilah. lihat tu bukan tengok saja. Lihat tu mana telitilah, renunglah, fikirlah, kajilah maksudnya. Baik, kita pergi pada ayat yang ke-17. Allah Subhanahu Wa Taala berkata, "Afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat?" Yang pertama ialah afala. Ah ha, itu maknanya ti adakah lah tuan-tuan ya. kita biasa dia dengar dah tu. Iaitu a saja adalah maknanya alif tu saja di depan maknanya adakah. Alam nasrah sebagai contoh. Alam nasrah. A ha, itu mana adakah lam itu tidak. Nasrah kami lapangkan. Ataupun kita terjemahkan tidakkah kami lapangkan. Ha, jadi kalau ikut satu-satu adakah tidak kami lapangkan. Jadi ah uh, alam nasrah uh, jadi a uh, itu uh, alastu birabbikum Kita biasa baca ayat itu alastu uh, a uh, di depan itu bermaksud adakah okey jadi adakah itu apabila sebut adakah maka dia adalah tanda soal bila tanda soal ada makna soalan itu ada maknanya di dalam bahasa arab dan juga bahasa melayu kita pun, tuan, -tuan ada yang menyoal untuk taubih o maknanya memperlekehkan kita tanya, tapi hasrat daripada tanya dan soalan itu ialah memperlekehkan. Sebagai contohnya, kita kata. Kita suruh seorang kawan kita buat sesuatu perkara. Contohnya lah. Ha, Okey, baik. Jadi kita kata apa? Eh, awak macam ni pun, adakah awak seperti ini pun tak boleh nak buat? Okey. Kita macam tanya, adakah awak tak boleh buat? Okey, jadi berartinya kita tanya adakah awak tak boleh buat. Dia boleh jawab sama ada ya ataupun tidak. Tapi soalan kita itu sebenarnya bukan nak tanya untuk dapat jawapan. Soalan kita itu untuk memperlekehkan dia. Adakah yang ni pun tak boleh buat? Yang ni pun tak boleh baca ke? Ini tak boleh baca ke? Adakah ini tak boleh baca ke? Mana Maknanya kita nak memperlekehkan. Soalan itu nak memperlekehkan. Jadi soalan ini dalam bahasa Al-Quran Aa, ada orang buat kajian tentang apa uh, namanya uslub uh, ataupun uh, gaya bahasa soal dalam al-Quran dan masya-Allah tuan-tuan. Bukan boleh satu thesis PhD ya tuan-tuan. Dua hingga tiga boleh tuan-tuan. Ha, mana untuk al-Quran tu saja masya-Allah tuan-tuan. Jadi oleh yang demikian, satu tesis PhD lebih kurang dalam 400, 300, 400 muka surat. Kalau dapat 3, 1200. Hanya nak bincang, nak mentega, mengkategorikan dan juga membahaskan tentang bagaimana Allah menggunakan uh, gaya bahasa soalan. Apa makna soalan-soalan tersebut. Dan soalan memperlekehkan pun dia ada beberapa kategori. Dengan. Ada kategori yang teruk sangat, ada kategori yang sederhana dan sebagainya. Jadi dalam hal ayat yang kita baca ini afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat ini disebut sebagai istifham inkari Iaitu kita tanya tujuannya untuk menyerlahkan keengkaran dia. Kita tanya, tapi bukan nak suruh dia jawab. <coughs> kita tanya nak menyerlahkan bahawa dia ni memang engkar sungguh. Memang dia dia tak patuh sungguh. Memang dia ni adalah orang yang menderhaka sungguh. Jadi itulah yang disebutkan oleh Allah. Afala yang zuruna adakah tidak ataupun tidakkah kamu Tidakkah mereka melihat ilal ibili kepada unta kayu khuliqat. Bagaimana diciptakan? Kau, kau nampak tak pada unta? Kau tengok tak? Kau perhati tak kepada unta? Bagaimana unta ni diciptakan oleh Allah Subhanahu SWT? Ha, kalau kita tuan-tuan memang terhadlah maklumat kita tentang unta. Sebab kita ni duduk di negara yang tak ada unta. Saya tengok unta yang ada di apa nama? Di, di Serdang tu ataupun di UPM ada sekor Lain tak ada tak, lah kita Jarang-jarang sekali kita tengok Tapi untuk ini Kita tengok ayat ini diturunkan di Mekah Orang Mekah kerjanya berdagang Orang Mekah kerjanya berdagang Seperti mana yang telah kita pernah bincangkan Iaitu Dia ada dua rombongan perdagangan besar Musim perdagangan yang besar Satu iaitu rombongan ke Syam, satu lagi rombongan ke Yaman. Bila nak bawa barang perdagangan nak bawa ikut apa? jadi kenderaan dipanggil safinatul safinatul barri ataupun uh, kapal uh, di daratan uh, disebutkan sebagai unta lah sebagai kapal darat tuan-tuan. Uh, kapal darat bukan kenderaan darat dia jadi kapal darat. Jadi apa yang berlaku ialah pada zaman tersebut tuan-tuan, orang-orang Arab ni letakkan atau menjadikan unta ni sebagai a uh, uh, kenderaan untuk dia letakkan barang-barang yang nak diperdagangkan. Maknanya tuan-tuan, diletak ke atas belakang dan sebagainya dan unta ini antara haiwan yang sangat penyabar. Letak macam mana pun tuan-tuan, berat-berat macam mana pun dia akan tetap laksanakan tugasnya iaitu uh, membawa barang-barang uh, tersebut. Jadi itu antara perkara yang berlaku di, di waktu itu. Maka Allah tanya kepada orang-orang yang berada di Mekah ni, afala yanzuruna ila ibil kayfa khuliqat. Kamu nampak tak? Kamu tengok tak? Ha, jadi bukan jawapan dia ya atau tidak, jawapannya ialah bagaimana teruknya dia ini apabila Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan sesuatu perkara, membawa sesuatu perkara tentang akhirat, mereka terus menolaknya. Baik. Yang kedua ialah perkataan yang zuruna. Yang zuruna kalau diterjemahkan dalam bahasa kita maknanya ialah melihat atau memperhati. Kalau melihat, lihat. lihat. Kalau memperhati, kalau kita terjemahkan dengan memperhatikan maknanya lebih dalam daripada melihat. Saya lihat Ahmad datang. Saya lihat ada kereta lalu. Okay. Saya perhati. Perhati itu maknanya lebih dalam dalam bahasa kita. Lebih dalam daripada lihat tetapi yang dimaksud dengan yang zuruna bukan hanya lihat dan perhati lebih daripada itu tuan-tuan dia pergi kepada mengkaji dia pergi kepada me apa membuat penelitian. Ha, ataupun membuat pe pengkajian yang mendalam tentang unta itu tuan-tuan sebab itu disebutkan dalam dalam makna an nazru ataupun yang zuruna tahrikul fikri disebut iaitu apa dia Maksud menggerakkan akal untuk memperolehi sesuatu perkara. Ha, Okey, menggerakkan akal bukan tengok saja. Jadi dia ada beza antara yang zuruna ha, dengan yaroh. Ha, ha, tak, yaroh mana melihat juga ha, melihat yang tidak banyak melibatkan perkara yang berkait dengan akal. Jadi itu maknanya melihat. Tapi yang ini melihat juga. Dua-dua dengan menggunakan mata pada peringkat awalnya. Tetapi yang ni, yang zuruna, iaitu dia melihat dengan mata, dia diproses, diangkal, perlu pada perkajian, Dicerangkinkan, dipecah-pecahkan, dihimpulkan, ataupun dinilai, dianalisis sesuatu perkara, dibuat suatu apa namanya tapisan, atau dibuat saringan, kemudian hinggalah kepada satu peringkat, mendapat dapatan ataupun aa, keputusan daripada pemerhatian tersebut. Tapi bila sebut hal tara min futur, okey. Okay. Ha, dalam dalam surah yang biasa kita baca hal tara min futur. Tara maksudnya kamu lihat. Mana terlihat tak payah berhati. Maksudnya tidak payah kita buat penelitian, tidak payah kita buat kajian. Kau nampak ada tak lubang pada, pada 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 futur pada, pada langit Hal tarah min futur, tengok je lah. Okay, maknanya itu mana tara. biasa. Ha, jadi satu perkara yang yang biasa. Alam tara kaifa okay. fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara. Adakah orang Mekah, wahai orang Mekah, kamu tak nampak ke bagaimana datangnya tentera ababi memusnahkan uh, apa nama, uh, tentera bergajah? Kan? Dia tak payah berhati. Dia tak payah buat kajian sebab dia nampak dengan mata kepalanya mereka. Jadi oleh yang demikian yang itu namanya tara ataupun arah Maknanya lihat, lihat dengan mata Yang ialah yang zuruna lebih dalam lagi tuan-tuan Sehingga kan disebutkan dalam bahasa Arab Apa yang disebut sebagai, kalau orang buat kajian dia ada teori-teori dia tuan-tuan Teori itu dalam bahasa dia panggil Dia panggil daripada perkataan nazar Daripada perkataan nazar Nazair okay? dan sebagainya Afala yang zuru. adakah kamu memerhati, mengkaji dan juga meneliti kepada apa? Al-ibil, kepada satu haiwan yang namanya unta. Yang istimewa disebutkan oleh Allah SWT. Kaifakhuliqat, bagaimanakah unta ini diciptakan oleh Allah SWT. Bagaimana istimewanya haiwan yang namanya unta. Tuan ya? Unta tak payah minum macam kita tuan-tuan. Ya? ada tahan. Dua bulan, tiga bulan tahan tuan-tuan. Kita dua hari pun dah sudah. Ha, dia dua bulan, tiga bulan tahan. Lepas tu dia adalah ada keistimewaan-keistimewaan yang lain. Ha, seperti mana kalau kita lihat daripada, daripada apa namanya badannya, susunya dan sebagainya tuan-tuan. Hingga kan ha, ada, ada hadis yang mengatakan boleh minum susu, eh, boleh minum air kecing unta tuan-tuan. Ha, adalah perbincangan panjang dari segi perkara yang berkait dengan Hukum pokon Sebab itu orang Melayu kita kalau pergi ke Mekah ala cari ladang uta nak minum air kencing uta. Baik, ada satu pandangan mengatakan boleh tuan-tuan. Ya baik. Jadi nak gambarkan bahawa ianya merupakan satu haiwan yang perlu diteliti, ah perlu diteliti. Baik, itu yang pertama. Kemudian Allah Taala berkata wa ilas samai kaifa rufiat. Jadi kita nak faham dia kita kena balik satu sikit lagi iaitu afala yang zuruna ila samai kaifa rufi'at. Sebab dia ataf. Atau makna dia ulang balik yang sebelumnya. Ataupun dia ulang balik makna sebelumnya. Iaitu adakah uh, kamu tidak mengkaji, melihat, memperhati dan juga meneliti. Apa dia? As-sama langit. Adakah kamu tidak memperhati, mem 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 membuat penelitian, penelitian, kajian tentang as-sama, tentang langit kaifa rufi'at bagaimana kami angkat langit itu bagaimana kami tinggikan langit tu tuan macam mana Allah Taala tinggikan langit tuan-tuan setakat ini tak ada lagi yang boleh sentuh hujung langit tuan-tuan tak ada lagi walaupun ada ada orang yang uh, mengkaji hingga ke peringkat apa mereka menemui galaksi yang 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 banyak dan sebagainya tapi mereka masih lagi tidak boleh menemui hujung kepada langit Ha, jadi Allah Taala kata kamu kaji kamu kaifa rufiat ah. bagaimana uh, langit itu diangkat uh, atau ditinggikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala diangkat ditinggikan tanpa tiang tiang tak ada dalam keadaan yang seperti mana yang kita lihat sekarang. Ha, jadi bagi kita biasa tapi kalau kita buat kajian ha, Ianya merupakan satu perkara yang sangat sangat unik. Baik itu yang kedua. Jadi yang pertama Ibil sebagai uh, orang uh, sebagai makhluk yang dekat dengan orang orang musyrikin Mekah pada waktu itu. Yang kedua lebih luas lagi iaitu perkara yang berkait dengan langit ya, yang mereka lihat setiap hari. Kemudian wa ilal jibali kaifa nusibat. Jadi yang ketiganya ialah kita kena baca daripada atas juga seolah-olah maknanya atau seolah-olah perkataannya ialah afala yanzuruna ilal jibali kaifa nusibat. Adakah kamu tidak memperhatikan, meneliti dan mengkaji apa dia? Yang ketiga. Al-Jibal. Gunung-gunung. Kita biasa sebut Jabal. Jabal Nur, Jabal Uhud. Jabal itu ialah bukit. Al-Jibal, bukit-bukit. Jamak dia. Dia punya pluralnya tuan-tuan. Jadi Al-Jibal, adakah kamu tidak memperhatikan kepada bukit-bukit atau gunung-ganang? Ha, jibal boleh pada bukit-bukit ataupun gunung-ganang boleh. Ha? kepada bukit-bukit kayfa nusibat bagaimanakah kami nusibat kami tegakkan dia, kami teguhkan dia. Bukit itu tuan-tuan ialah gabungan daripada tanah-tanah atau batu-batu yang ya disusun oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam keadaan teguh kukuh. Ha, dalam keadaan teguh dan kukuh. Dan kalau kita lihat bagaimana ini ini disusun atau dibuat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita lihat orang kaji tentang uh, geologi dia akan tahulah macam mana susunan uh, batu batan yang ada di dalam bukit ataupun di dalam pembentukan bukit itu tuan-tuan. Dan itu semua dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. saya baca satu artikel dia kata kalau bukit tu tingginya 50 meter So dia ada pasak di bawah tu 50 meter juga yang memegang Supaya bukit itu tidak bergerak Ataupun tidak apa namanya Tidak menjadi teguh Dan kuat Jadi daripada situlah manusia belajar Bagaimana nak buat cerucuk Kalau nak tinggikan bangunan Kemaka dia buat cerucuk Berapa panjang Cerucuk, berapa kuat Cerucuk itu bergantung kepada apa Yang akan ada di atas jadi itulah yang dipelajari oleh oleh manusia. Hinggakan manusia nak buat kapal layar apa tuan-tuan ya. Kapal layar tuan-tuan nampak macam kapal layar tu begitu je lah kan. Kalau kapal layar macam kapal biasa begini. Kita letak layar di atas tuan-tuan. InsyaAllah ditiup oleh angin terbaliklah kapal tuan-tuan. Dia tak berjalan. Dia, dia terbalik. Saya pun pada peringkat awal saya tak tahu tuan-tuan. Tapi bila masa saya di, tiga, di lima, saya diberi peluang untuk pergi uh, uh, berlatih di uh, KLD, kapal layar di Raja Tunas Samudra. Dua minggu dalam kapal laut, dalam kapal layar tu tuan-tuan. Jadi barulah kita faham, rupanya di bawah kapal layar tu dia ada macam satu uh, apa kayu macam tu ataupun uh, bahagian di bawah ni. Dia panjang di bawah ni. Bila dia tiup di sini tuan-tuan, angin akan tiup di sini, maka dia akan bergerak disebabkan dia tak terbalik sebabkan yang ada di bawah. Jadi uh, fungsi itu dipelajari daripada mana? Manusia belajar daripada mana? Daripada apa yang ada di dalam pasak bumi itu ataupun yang kita sebut sebagai bukit bukau itu tuan-tuan. Untuk menggerakkan maka ianya diperlukan. Kalau kita buat sendiri kapal layar Biasalah saya dulu, kita belajar budak-budak dulu tuan-tuan, kita buat kapal layar pakai kertas tu, kita tiup, terbalik dia tuan-tuan. Pasal di bawah tu dia tak ada, dia tak boleh nak bergerak. Ha, so itulah yang gambarannya Allah Ta'ala berikan kepada kita. Ini daripada ilmu langit, daripada ilmu yang berkait dengan gunung ganang bukit bukau ini, ianya memberikan, membuatkan manusia perlu membuat penelitian dan manusia mencapai sesuatu ilmu daripada perkara tersebut, ulasan dan juga satu formula barangkali daripada ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala itu dan itulah gambaran yang Allah nak nak berikan kepada kita bagaimana kami siapkan semua itu dengan cara yang terbaik ah ha, dengan cara yang terbaik. Baik. Yang pertama al-ibil, yang kedua as-sama, yang ketiga al-jibal, yang keempat. Wa ilal ardi kaifa sutihat. Yang keempat kita kena baca daripada atas juga untuk makna bukan untuk uh, bacaan tapi untuk makna seolah-olah maknanya afala yang zuruna ilal ardi kaifasutihat iaitu adakah kamu tidak memerhatikan mengkaji dan meneliti tentang bumi kaifasutihat bagaimana ianya dihamparkan bagaimana ianya dihamparkan oleh Allah Subhanahuwataala jadi kalau kita lihat Termenung tuan-tuan ya. uh, Kita lihat bahawa bagaimana Sebenarnya uh, Barangkali lah tuan-tuan Tanah yang kita ada Kawasan Bangi ni Dulunya telah diduduki oleh manusia Tapi mungkin dia akan jadi tenggelam Sebab dia ada ada air Barangkali ada uh, berlaku Banjir dan sebagainya Mungkin ditenggelami oleh laut Kemudian dia timbul balik Bila timbul balik oh Kita pun meneroka balik tanah tu Kononnya tuan-tuan ini nak gambarkan bahawa Allah tenggelamkan satu perkara, Allah naikkan satu perkara tuan-tuan. Itu nak menunjukkan bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala membuat hamparan bumi ini tuan-tuan. Boleh diduduki oleh berbilion manusia. Oleh ber, berbilion manusia sejak ratusan ribu tahun yang lepas. Ini nak gambarkan kepada kita betapa Allah Subhanahu Wa Taala bumi yang sama tetapi Allah Subhanahu Wa Taala telah hamparkan ha, telah hamparkan. Jadi ini yang yang kita lihat begitu juga kalau kita lihat bagaimana terbentuknya pulau ha, bagaimana pulau itu tenggelam dan naik pula pulau yang lain. Itu semua adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada muka bumi kita ini tuan-tuan. Bagaimana air yang turun kita bayangkan tuan-tuan ya sungai kita kan daripada anak-anak anak sungai ataupun kita panggil uh, mata air yang kecil Bercantum daripada ribuan mata air membentuk satu sungai pergi ke laut dan sebagainya. Ha, itu di tempat kita, air sungainya adalah uh, sejuk dan sebagainya. Ha, kalau di Jordan di, di Maan tuan-tuan, dia ada air terjun. Air terjun tu 24 jam tuan-tuan, ya. tidak pernah berhenti. Air terjun semula jadi tapi air terjun tu panas tuan-tuan. Kalau musim panas kalau kita pergi Amman tak ya. Kalau musim sejuk boleh tahanlah, bolehlah mandi tuan-tuan, tapi Mula-mula tu macam nak terbakar kulit. Bayangkan 24 jam dia mengalir tanpa ada orang panaskan. Kalau kita nak buat air terjun panas, nak buat air terjun yang kita buat, yang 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 kita bina sendiri tuan-tuan. Itu pun perlukan kepada pam, perlu dan sebagainya untuk pusing air tu. Yang ni tuan-tuan, air terjun panas. Dalam air terjun tu mengalir sentiasa, tapi panas pula tuan-tuan itu semua adalah ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala atas muka bumi yang begitu hebat. Baik. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala meng mengajak manusia untuk memikirkan ataupun mengkaji tentang bagaimana empat kejadian ini sebagai suatu cabaran kepada manusia. Jadi kamu tak nampak ke wahai manusia? Kamu tak tengok bagaimana bumi, kamu tak tengok bagaimana bukit-bukau itu ditegakkan oleh Allah? dikuatkan, diteguhkan oleh Allah. tuan nampak ke? Dan begitulah tuan-tuan. Jadi itu adalah satu tekanan kepada kita supaya kita memperakui bahawa semua yang kita nampak, yang kita lihat di kiri dan kanan berkaitan dengan ciptaan Allah SWT ini menggambarkan kebesaran Allah SWT. Ada orang bertanya dalam sehari dua ni, dia kata kalau lah Allah itu hebat, kenapa Allah perlu kepada malaikat untuk membantu dia dalam tugas-tugas? Ha, ini masalahnya. Allah perlu, Allah buat malaikat bukan untuk membantu dia. Sebab Allah tak perlu bantuan apa-apa pun. Allah buat malaikat untuk menggambarkan kebesaran kehebatan Allah wa ta'ala. Mana ada makhluk lain selain daripada manusia yang namanya malaikat. Supaya manusia boleh buat perbandingan. Malaikat itu bagaimana makhluknya, bagaimana taatnya, bagaimana setianya kepada Allah Subhanahu SWT. Jadi oleh demikian, maknanya kalau sekiranya, kalaulah sekiranya, malaikat mungkar dan nakir itu tak ada. Tak boleh ke? Tak ada masalah apa-apa. Allah Allah boleh asingkan manusia yang boleh menjawab soalan dengan manusia yang tak boleh menjawab soalan dalam kubur. Tak ada masalah. Malaikat Israfil katakanlah tak ada tuan-tuan. Tidak akan berlaku kiamat sebab tak ada orang nak tiup. Sangka kala. Tidak begitu. Allah jadikan itu bukan untuk membantu tetapi untuk menunjukkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita. jadi oleh demikian tuan-tuan rahmati Allah ada orang faham bahawa ianya tu untuk menolong Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala memiliki kuasa yang maha ataupun yang tidak ada terbatas kuasa ataupun kebesarannya. Baik, selesai daripada itu, selesai daripada dah dah kita renung, dah kita kaji tentang bukit tentang apa namanya ada bumi tadi. Dan seterusnya Allah kata fazakir. Dah kaji itu tuan-tuan. Apa maksud fa di sini? Huruf fa di sini maksudnya dah kaji selesai kaji dapat terus dah. Mana kalau kita katakanlah uh, ada lagi perkataan yang selalu digunakan oleh Allah iaitu summa. Summa mana kemudian. Tapi kemudian itu maksudnya lama sikit. Ha, lama sikit. Jadi bila kita Allah Taala gunakan fa huruf fa itu Apabila kajian dibuat, penelitian dibuat, kita dapatlah apa yang sepatutnya kita dapat, maka selepas pada itu. Terus, ha, terus. Ha, mana efektif terus selepas pada itu apa dia? Fazakir, maka hendaklah memberikan peringatan. Ha? Fazakir, hendaklah kamu berikan peringatan. Zakir, wahai manusia yang kamu kaji, kamu dapat sesuatu, keunikan ciptaan Allah, kamu tahu kebesaran Allah, fadzakir, berikan peringatan. Maka terus memberikan peringatan. Maknanya begitu. Kepada mereka yang mengkaji. Sebab itu tuan-tuan, rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita kaji Al-Quran sendiri tuan, tuan Setiap kali kita kita gali Al-Quran, kita tengok dalam satu perkataan Al-Quran itu kita lihat sebabnya tuan-tuan untuk memahami al-Quran kita memerlukan ilmu yang pelbagai. Okey. Apa maksudnya tuan-tuan? Sebab al-Quran itu asas ilmu. Ha, jadi ilmu yang pelbagai yang di, yang disusun oleh manusia itu sebenarnya semuanya datang daripada al-Quran. Ha, semuanya datang daripada al-Quran. Jadi apabila kita nak mengkaji balik al-Quran, kita kena mengkaji memerhatikan semua ilmu-ilmu yang ada supaya kita memahami sepenuhnya apa yang diungkapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam Al-Quran. Jadi begitu. Jadi apabila sebagai contoh, ada orang yang berkaitan dengan orang bidang apa namanya fizik sebagai contohnya tuan-tuan. Orang bidang fizik dia mengkaji ilmu fizik datang daripada mana? Datang daripada Al-Quran. Tapi bila dah lama di-apply dan sebagainya, tahu -tahu, prinsip daripada Al-Quran itu di-apply, dilaksanakan dan sebagainya, kita lupa bahawa kita buat pengkajian ataupun kita buat eksperimen, akhirnya kita dapat keputusan, kita lupa bahawa asas daripada eksperimen atau fakta yang kita dapat itu atau teori yang kita dapat itu datangnya daripada asalnya daripada Al-Quran. Bila dah sekian lama, dia mula berpisah. Dia mula berpisah. Jadi orang yang mengkaji tentang fizik lepas pada itu, dia tidak perlu lagi untuk bincang tentang Al-Quran. Berlakulah pengasingan, berlakulah sekularisma berlaku, tuan-tuan. Bila berlaku begitu, akhirnya kita pun baca ada orang yang belajar fizik sekarang, dia pun baca Quran. Jadi dia tak perasan bahawa ilmu fizik itu datang daripada Al-Quran. Bila dah sekian lama, dia pun baca-baca, dia meneliti Al-Quran, kena mentadabur Al-Quran, Oh dia kata ini macam sama dengan fizik ilmu fizik yang saya belajar atau yang saya saya dapati. Ah ha, jadi, jadi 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 macam tu. Dia balik semula akhirnya kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu sebagai contoh tuan-tuan dalam ayat Al Quran Allah Taala mengatakan tarmihim bi hijarati min sijil iaitu burung ababil burung ababil yang datang semasa uh, apa namanya peristiwa Abrahah uh, Abraha menyerang kota Mekah datanglah burung ababil yang membantu yang dia yang dihantar oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memusnahkan tentera-tentera bergajah setiap burung ababil dalam tafsir mengatakan bahawa ia membawa tiga biji batu satu di paruhnya satu di kaki di di kaki kanannya dan satu lagi di kaki kirinya mereka burung ini akan terbang dan menjatuhkan kita guna istilah menjatuhkan menjatuhkan batu ini dan batu ini akan kena pada kepada tentera tersebut dan tentera itu musnah. Baik. Tapi Al-Quran tak pernah sebut menjatuhkan. Al-Quran sebut tarmihim melontar mereka. Jadi burung ababil seolah-olah melontar tentera bergajah itu tuan-tuan. Apa beza jatuh dengan lontar? Jauh beza jatuh apabila ada tarikan graviti. Jatuhlah ke bawah. Okey. Dan apabila tarikan yang sama, apa-apa pun jatuh dalam keadaan yang sama. Tapi di sini Allah Ta'ala sebut tarmi. Tarmi maknanya lontar. Lontar bukan jatuh. Lontar maknanya ada momentum. Ha, jadi inilah yang menjadi pengkajian kepada ahli-ahli fizik. Rupanya ada momentum. Batu tu bukan jatuh saja. Tapi ada momentum. Okay, jadi oleh demikian itulah yang, yang yang saya sebutkan tadi bila mereka awalnya datangnya daripada daripada ilmu Allah Subhanahu Wa Taala Al-Quran kemudian dikembang-kembangkan oleh manusia lama-lama manusia lupa yang ianya datang daripada daripada Al-Quran. Baik. <coughs> jadi oleh oleh demikian bila mereka dah dapat balik semula tadi bila baca tentang tarmihim bi hijaratin min sijil Oh dia kata ini ada dalam dalam undang dalam peraturan atau dalam perkara yang berkait dengan ilmu ilmu fizik sebagai contohnya maka fazakir terus dia memberikan peringatan kepada yang lain Innama anta muzakir sesungguhnya engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam muzakir orang yang memberikan peringatan. Ini khusus pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi al, al ibratu bi la bi sabab maka dia juga menjadi umum kepada yang lain. Maknanya kalau kita dapat sesuatu maka kita juga memberi perlu memberikan peringatan kepada kepada yang lain. Fazakir innama anta muzakir. Jadi kita hanya berperanan untuk memberikan peringatan tuan-tuan kita tidak berperanan memaksa orang untuk menerima agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hanya orang yang berusaha memberikan hujah, berhujah dengan mereka, mengajak mereka, membelai mereka dan sebagainya. Saya diceritakan oleh seorang sahabat, dia kata ada satu kes yang berlaku di negara negara barat. Ada seorang yang duduk di ward, dia dah tua, duduk di ward, nak meninggal dunia. Tapi dia duduk apa nama semasa men nak meninggal dunia tu dia minta ada dak orang Islam di sini yang boleh Islamkan dia? Ha. Ada dak orang Islam di sini yang boleh Islamkan dia? Dia minta kepada doktor, doktor, doktor tu layan tak layang lah tuan-tuan. Yang paling penting bagi doktor bukanlah Islam atau tidak. Ialah doktor-doktor di kalangan orang barat lah tuan-tuan. Bukan penting Islam tak Islam. Yang pentingnya iaitu dia cuba untuk selamatkan nyawa. Kemudian tiba-tiba adalah seorang Islam yang lalu di kawasan tu tuan-tuan. Dia kata betul ke kau nak Islam? Dia kata betul. Maka orang tu pun mengajarkanlah dia syahadah. Kan? Dia mengajar dia syahadah. Dia pun mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dia terangkan maknanya selepas dua jam tuan-tuan meninggal dunia. Jadi orang macam ni tuan-tuan syurga tuan-tuan silat-silat gaya lebih dulu syurga daripada kita semua tuan-tuan. Pasal apa? Dia tak ada apa. Bila dia mengucapkan syahadah, dia kosong-kosong semua kesalahan dia. Mana-mana kebaikan yang pernah dilakukan sebelum daripada di Islam, Allah Ta'ala kreditkan masuk semua dalam akaun dia. Masya Allah. Yang kesalahan kosong. Eh dia tak pernah semayang? Tak pernah semayang. Macam mana? Dua baru dua jam tuan-tuan. Jadi oleh demikian nak gambarkan bahawa peranan tadi orang yang lalu tadi tuan-tuan fazakir. -tuan, ah ha, maka dia kena berperanan memberikan peringatan dia nak masuk Islam berikan dia berikan apa namanya berikan panduan kepada sebagai peringatan okey gini caranya masukkan dia ke dalam Islam. Ha, pengalaman saya tuan-tuan rahmati Allah ada uh, dulu uh, mengajar di satu masjid di di Petaling Jaya jadi kita mengajar begini waktu maghrib isya ada belakang tu ibu-ibu kat belakang ada macam bising-bising sikit saya kata ada kenapa ya belakang dia kata ni ustaz ada orang luar ni datang pakai seluar ketat apa semua pakai seluar ketat seluar jin pakai seluar baju dengan pendek uh, Filipina orang Filipina datang ni ustaz dia nak masuk Islam Wah, <laughs> perempuan nak masuk Islam. Okey saya kata tak apa-apa apa. bawa dia ke depan mana yang boleh tutup-tutup dulu ambil uh, apa nak kain-kain ataupun apa nama teluk-teluk yang ada tutup sikit. Lepas tu adalah Juma'ah kata tak apalah ustaz kita teruskan dulu habiskan kuliah lepas tu kita itulah kan. Jadi maknanya tuan-tuan waktu itu kita dilema tuan-tuan. Apa dilema? Nak masukkan saudara kita itu kawan kita itu ke dalam Islam atau kita nak teruskan kuliah? Mana kuliah ini belajar tuan-tuan. Saya mengajar dan tuan-tuan belajar sama-sama. Ini hukumnya adalah wajib. Memasukkan orang dalam Islam hukumnya wajib juga. Jadi kita dilema dua-dua benda yang wajib yang perlu dilaksanakan. Jadi oleh yang demikian saya kata tak apa bawa dia ke depan dulu kita islamkan dia dulu lepas pada tu baru kita sambung kelas. Ha, dia datang ke depan saya terangkanlah sikit memang masa terang sikit tuan betul-betul dia nak masuk Islam dia kata memang betul. Dia daripada lama dia nak masuk Islam tapi di Filipina agak sukar dia kata. Ah ha, di Malaysia je ada, ada ruang yang ada. Maka okey saya ajar dia syahadah dan Islam. Bila kita syahadahkan tuan-tuan, pacik-pacik kita ni menangis. Saya kata kenapa menangis. Dia kata kami tak pernah tengok lagi orang masuk Islam ustaz. Masya-Allah tuan. Mana sepanjang-panjang umur mana dalam ada yang 50, ada yang 60, 50 60 tahun. Kita tak pernah tengok lagi orang masuk Islam. Masya-Allah. Habis lama ni macam mana? Dalam umur 50 60 tahun berapa kalilah kita tengok orang kat nikah tuan-tuan. Orang oh banyak kan. Ujung minggu ni ada dan sebagainya. Jadi antara majlis yang paling barakah iaitu yang pertama majlis akad nikah, yang kedua majlis mengislamkan orang. Islamkan dia, lepas tu saya pun suruh pada apa muslimat kat belakang supaya ajarlah sikit tentang wuduk dan sebagainya. Nanti bila waktu isyak nanti semayang. Suruh dia ikut je. Tak payah baca, ikut je. Sekadar yang dia mampu. Ha, sekadar yang dia mampu. Jadi nak gambarkan tuan-tuan. Kenapa kita tak boleh nak Habis kuliah Maghrib baru habis isyak nanti baru kita ajar dia atau kita islamkan dia. Sebab Allah kata apa? Fazakir. Terus. Pasal apa? Kalau dia mati kita nak semai isyak? Semai isyak. Habis semai isyak, tengok dia terbalik kat belakang mati. Islam tak lagi, tak islam. Apa tuan-tuan nak jawab di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti? Apa nak jawab? Allah saya nak habiskan kuliah ni ada lima ayat lagi ni. Allah akan tanya, lima ayat yang kau nak baca itu lebih penting daripada seorang yang mana akan direndam dalam neraka selama-lamanya? Mana yang lebih utama? Wah, jadi, jadi di situ kesedaran kepada kita tuan-tuan. Ha, kita kena Islam. Ha, kita kena Islam. Jadi sebab itu hari ini Alhamdulillah kita nampak, saya nampak dalam uh, enam bulan yang akhir ini tuan-tuan, kita dapati ramai orang-orang yang bukan Islam, balik kepada Islam ataupun menerima Islam kembali tuan-tuan. Berbanding dengan sebelum-sebelum daripada sebelum PKP tu kita nampak macam statik dia punya peratusan masuk Islam atau orang yang bukan Islam masuk Islam agak statik. Sejak akhir-akhir ni tuan-tuan 6 bulan yang tak akhir ni nampaknya banyak kes-kes yang kita dengar yang masuk Islam. Sebab apa? Sebab manusia dah mula dalam keadaan kesusahan eh ha, senang sikit orang susah ni atau dalam keadaan susah sama ada susah makanan atau susah dari segi psikologi maka orang-orang macam ni lebih mudah untuk kita tarik kepada agama Allah Subhanahu Wa Taala. Saya pergi ke satu uh, sekolah penjara tuan-tuan. Ada program yang dibuat oleh Ustaz Melaya. Saya diminta untuk merasmikan. Jadi kita pergi sekolah penjara tu ada seorang uh, yang bertatu penuh Ah ha, bertatu penuh. Saya kata oi. Saya tanya apa agama dia? Dia kata baru masuk Islam Ustaz. Saya kata macam mana boleh masuk Islam? Panjang cerita dia mau ceritalah pada kami tuan-tuan rupanya yang masuk tu pasal pasalnya sebabnya kesalahannya gangsterism. Gangsterism ni bukan bunuh orang saja macam macam lah. Tuan-tuan. Umur masih lagi umur 15 tahun tuan-tuan. Gangster paling besar lah. Bila masuk ke dalam penjara, dia tengok kehidupan orang orang yang dalam penjara tu pun ada ramai bukan ramai majoritinya Islam lah tu. Tapi dia ada aktiviti agamanya dan sebagainya. Dia nak ikut. Dia nak ikut. Dia kata okeylah ikut. Ikut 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 last sekali dia kata dia dia menzahirkan ada keinginannya untuk menerima Islam sebagai agamanya. Jadi uh, orang di penjara tadi, penguasa penjara dan juga kawan-kawan yang lain, telefonlah ayah dia dan mak dia. Dia macam mana ni? Anak puan, anak buat Tuan anak nak masuk Islam. Mak dia kata apa? Kalau lah dengan cara dia masuk Islam dia lebih bagus, kita benarkan. Masya-Allah Tuan. Apa maksudnya? Mak ayah dia serender Tuan. lah surrender. Dia kata kalau Islam boleh benar be, boleh baiki anak dia, silakan. Ha jadi inilah Tuan. Sebab itu kita kata fa ha cepatkan ha cepatkan jadi oleh yang demikian kita pertama konsepnya cepat mana yang boleh kita segera kita segerakan yang keduanya ialah kita hendaklah mengingati bahawa tugas kita hanyalah memberikan peringatan mengajak kalau orang tak ikut orang tak orang tak menerima Islam jangan kita sekali-kali kecewa inilah yang disebutkan oleh Allah kepada kita dalam ayat yang seterusnya Lasta alaihim bimusaitir. Lasta iaitu bukanlah kamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaihim ke atas mereka itu bimusaitir iaitu sebenar-benar yang mempunyai kuasa. Wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata Allah wahai Muhammad kau tak boleh berkuasa, kau tak boleh buat apa-apa pun pada mereka ni. Lasta alaihim bimusaitir. Ah, ha, bukanlah ke atas kamu untuk menguasai mereka. Tak boleh dah. Pasal apa? Sebab mereka ini adalah manusia. Yang menguasai mereka bukan kau. Yang menguasai mereka ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau itulah yang diberikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tiba-tiba kita, tiba -tiba kita ajak kawan kita yang bukan Islam. Dah 25 tahun dah berkawan dengan dia ustaz. Ajak je kepada Islam. Sampai sekarang tak masuk Islam. Relax lah ya, tuan-tuan. Ha, jangan susah hati. Allah aku dia... Relax lah. Nabi pun tak boleh kuasai Abu Jahal, Abu Lahab tuan-tuan. Bahkan Abu Abdul Manaf ataupun kita sebut sebagai Abu Talib tuan-tuan. Abdul Manaf ialah nama kepada Abu Talib. Abu Talib sendiri pun pak saudara Nabi SAW, SAW tidak menerima Islam. Apa masalahnya? Jadi oleh demikian kita jangan cepat rasa... Uh, Ehbat ataupun rasa apa namanya, kecewa disebabkan ajak orang kepada Islam, ajak orang kepada agama, tak datang, tak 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 dapat dan sebagainya. Itu adalah satu perkara yang biasa. Baik, seterusnya Allah berkata dalam ayat yang ke-23, illa mantawalla wa kafar. Kecuali man tawalla ialah orang yang berpaling wa kafar. Kecuali jika ada orang yang berpaling dan juga kafir. Okey. Maknanya orang yang berpaling di sini ialah orang yang dah masuk Islam okay orang ada masuk Islam tapi engkar pada Islam Yang ini atas nabi yang ini tugas nabi SAW alaihi wasallam tugas kita juga tuan-tuan contohnya ada yang kita tengok seri dua ni bagaimana ada orang Islam yang memalukan Islam kan jadi tugas kita tugas kita untuk mengembalikan mereka tugas kita untuk memastikan mereka berada atas landasan yang sebenar ataupun wakafar ya ataupun orang yang mana orang yang kafir ataupun disebutkan di sini ialah orang yang tidak mematuhi Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Jadi itu adalah tugas kita. Uh, uh, Walau bagaimanapun tugas kita masih lagi dalam dalam ling, ruang lingkup Fazakir. memberikan peringatan. Oleh kerana kita ada kuasa, kita kena, kena guna kuasa kita. Kalau kita ada pengaruh, kita kena guna pengaruh kita. Okey. Sebab itulah disebutkan ha, dalam dalam apa namanya Uh, perbincangan para ulama berkaitan dengan al-amru bil ma'ruf Wa nahyu anil munkar iaitu menyuruh pada yang baik melarang daripada kemungkaran. Baik, seterusnya tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala Allah berkata dalam ayat yang ke-24. Fayu'adzibuhu fayu'adzib fayu'adzibuhu Allahul azabal akbar. Ayat yang ke-24 maka kata Allah Subhanahu wa taala maka akan diazab akan Allah Subhanahu Wa Taala mengazab atau menyiksa. Fayuzdibuhu hu di situ ialah orang-orang yang derhaka. Okey. Allah perkataan Allah di situ Dia menjadi fael. Maka kita kena baca terbalik. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengazab mereka ataupun dia tu dengan apa? Al-azab al-akbar dengan azab yang maha besar. Dengan azab yang maha hebat. Okey. Jadi fayu'adzibu maka Allah Subhanahu wa taala lah yang mengazab mereka dengan suatu azab dengan satu siksaan yang sangat-sangat besar, yang sangat-sangat dahsyat. Okey. Pasal apa? Sebab mereka tidak memerhati satu yang pertama tadi. Yang keduanya mereka memerhati tetapi tidak mahu mengingati dan yang ketiganya ialah apabila diberikan peringatan mereka tidak mahu balik ke jalan yang sebenar. Maka kata Allah, فَيُعَذِّبُهُ اللَّهُ الْعَذَابَ <الْأكبر> Maka sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala akan mengazab mereka dengan azab yang besar. Seterusnya Allah berkata, Inna ilayna iya bahum. Sesungguhnya kepada kamilah. Kami di sini menunjukkan kebesaran Allah SWT. Sesungguhnya kepada Allah lah yang maha besar. Mana begitulah. Sesungguhnya kepada Allah lah yang maha, maha Besar tempat kembalinya mereka. Jadi mereka ini akan kembali semuanya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha Besar. Sama ada mereka nak atau tidak, maka semuanya akan kembali kepada Allah, semuanya akan dihimpun oleh Allah di akhirat nanti. Thumma inna alaina hisabahum. Thum inna ilayna iyahum sesungguhnya kepada kamilah kata Allah Subhanahu Wa Taala ia bahu tempat kembali mereka. Apa maksudnya tuan-tuan? Bila lah bumi bila dia mereka mati, kalau mati minggu depan. Kalau mati mereka kena tunggu sikit masa. Kalau lah berlaku kiamat, semua orang mati semua sekali, maka masa tu diperlu Allah Subhanahu Wa Taala tetapkan. Bila dah, dah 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 kiamat semua sekali, dia hancurkan dunia semua sekali, bila nak dibangkitkan di akhirat nanti tempoh masa itu tempoh masa itu ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tak ada siapa pun yang boleh tahu Kalaupun kita tahu tuan-tuan untuk apa manakala kiamat hari ini katakan tahun ke berapa tahun 2022 kiamat bila tahun berapa pula akan dibangkitkan di padang mahsyar nanti untuk dihisap wallahu alam dan kalau kita tahu apa boleh kita buat tak boleh buat apa-apa tuan-tuan apa apa tuan tuan tak boleh buat apa-apa. Tahu tu tak memberikan apa-apa kepada kita. Yang penting bagi kita ialah menyiapkan diri kita untuk menghadapi hisap yang dijanjikan oleh Allah. Sebab itu Allah gunakan perkataan summa. Okay? Summa ilaina. Dah dimatikan semua sekali. Summa ilaina hisabahum. Tak kala nak dihisapkan nanti, ada masa tempoh yang mana mereka ditentukan sendiri oleh Allah SWT. Bukan mati kiamat berlaku hari ini, Esok ke? Tidak begitu. Ha, tidak begitu. Terserah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Maka perkataan thumma itu menunjukkan. Kemudian inna ilaina sesungguhnya ke atas kamilah hisabuhum. Iaitu penghisaban atau perhitungan mereka itu. Ha, jadi mereka yang mati itu akan dihimpun oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sahaja yang akan memberikan balasan kepada mereka itu. Jadi tuan-tuan muslimin muslimat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi selesai kita pada ayat yang terakhir thumma ilaina thumma inna alaina hisabahum. Kemudian sesungguhnya kewajipan ataupun ketentuan daripada Allah Subhanahu wa taala sahaja yang menentukan hisabuhum iaitu hari perhitungan mereka itu. Jadi oleh demikian tuan-tuan rahmati Allah dalam ayat surah Al-Ghasyiyah ini di peringkat awalnya Allah taala menceritakan tentang bagaimana kiamat itu senario kiamat. Yang kedua membincangkan tentang dua kumpulan wujuhun yauma idzin khasyiah dengan wujuhun yauma idzin naimah. Kemudian Allah Taala mendatangkan kebesarannya atau petanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala meminta manusia yang melihat tentang kebesaran ini menyampaikan memberikan peringatan kepada yang lain dan disebutkan kepada kita bagaimana perjalanan manusia manusia akan dimatikan kemudian akan dihidupkan kembali untuk dihisap bila dimatikan dan dihidupkan nanti semuanya adalah berdasarkan kepada ketentuan Allah Subhanahu Wa Taala yang dihisap ialah berdasarkan kepada apa yang mereka telah laksanakan yang mereka telah lakukan di muka bumi Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi saya rasa tuan-tuan sekadar itulah yang boleh kita berkongsi pada pagi ini mudah-mudahan ha, Bila tuan-tuan baca surah Al-Rashiyah ini, surah Al-Rashiyah ini selalu dibaca oleh imam-imam kita dan juga tuan-tuan sendiri mudah-mudahan Dan kita cubalah ha, untuk bila kita sampai pada perkara yang berkait dengan hal yang ha, melibatkan orang-orang yang telah dimurkai oleh Allah kita baca dengan nada yang begitu tegas sedikit tuan-tuan. Ha, tegas sedikit. Apabila kita membaca ayat-ayat yang berkait dengan nikmat Allah subhanahu wa ta'ala maka kita baca dengan nada yang lebih lunak atau lebih lembut. Wujuhu yawma izin na'imah isa'iha radiyah fi jannatin aliyah. Jadi dengan lebih lembut mudah-mudahan kita boleh Memerhati maknanya mudah-mudahan Jadi saya rasa sekadar itulah yang boleh kita Kongsikan bersama mudah-mudahan yang baik daripada Allah Yang lemah itu kelemahan saya Kulikau lihadha wa astaghfirullah Wa alaikum wassalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh